Assalamualaikum dan selamat datang ke channel OMGH. Hari ni Mamu nak unbox Coros Apex. Terima kasih kepada Coros Malaysia sudi berkolaborasi dengan kami untuk unboxing kali ni. So hard Mamu dapat lah ni Coros Apex 46mm. So model dia B15 color warna hitam grey. So mari kita unbox tengok. So kat tepi dia ada stiker. Ini semua adalah detail-detail dia semua ada sini. Kotak agak solid. Tengok. Okey, so dalam kotak dia kita tengok apa yang ada. Dia ada quick start guide dia lah. So ni manual dia. Hampa nak download app dia, buat account semua ada sini. Cara-cara nak on, nak pair semua ada. Itu saja, tak ada apa pun ni. Tak perlu. So dalam sini pula ni semua dia punya user guide. Ni Mamu tahu ramai tak akan baca, tak termasuk Mamu jugalah, tak ada apa lah. Apa nak baca, apa baca. Apa tak mau baca, tak payah baca. Dia ada bahasa, segala bahasa pun ada. Ni bahasa Indonesia pun ada. Thailand semua ada. Tu dia. Semua segala bahasa ada. Pilih sendirilah. So ada stiker. Stiker dia menarik lah. Sempoi dia. Boleh lekat mana-mana, boleh lekat. Tak perlu. Okay, main attraction dia Coros Apex 46mm. Ini dia, tak perlu. Tengok dalam dia apa ada. So dalam ni masuk apa dia bagi. Okey. Ni dia punya charging cable. So dia pakai proprietary punya kabel lah, bukan type C ke apa kan. So dia dah bagi. Ingat kata apa yang baca review, dia punya magnet ni agak kuat lah. So kita tengok nanti macam mana. Ni ada dia punya, tak silap Mamu, dia punya penutup lubang kat bawah. Dia kata ni untuk charging port ni. Dia dah bagi extra 3. Bagus. Kalau hampa hilang ada spare. Itu memang idea menarik. Bagus Coros, bagus. Mamu ni bukan jenis simpan elok-elok punya, kadang-kadang hilang tak. Simpan balik dulu. Okey, kita ke main attraction dia. Coros Apex 46mm. So apa dapat, dia balut dengan plastik dulu. Bagus, tak ada bercalak dalam orang kata proses nak hantar ke hampa. Dia pakai tali strap jenis getah punya. So baguslah, macam hampa kalau buat peluh pun tak ada lah rosak strap tu kan. Mamu memang suka jenis macam ni. Getah dia tak ringan. Jam dia ada weight lah. Mamu rasa mungkin ringan pada jam memang selalu pakai lah. So kita tengok, kita buka tengok. Dah rupa nak buka ni. Payah, tak ada pisau. So itu charging port dia. Heart rate sensor dia. So dia ada heart rate, gyroscope, barometer, apa lagi ditulis, waterproof 100 meter. So okey, bagus 100 meter. So hampa bawa dia penang semua. Tengok ada bateri tak. Ada sikit. Tu startup dia lah. Dia vibrate dulu. So ada dia pilih bahasa. So jam ni bukan touchscreen. Semua hampa pakai crown dia untuk navigate. So dia lain pada lain sikit lah. So ada beberapa bahasa yang hampa boleh pilih. So kita ambil English.
So hampa kena scan dulu lah pairing dengan hampa punya phone. So dia ada satu butang main crown, satu butang ni untuk back. So ni boleh cancel. So itulah dia punya watch face standard keluar pada kotak. Hampa boleh nampak. Menarik dia punya design. Sempoi punya. Besar pun besar. Orang jenis suka besar. So kalau ikut ada 62% bateri. Okay lah, not bad lah. So setting dia nanti kita tengok dalam app dia lah. So orang belum sempat nak download. Strap dia pula jenis quick release. Hampa boleh cabut punya. Kita test tengok selai. So cabut macam tu je. Pasang masuk. Tarik masuk je. Secure lah. So ni tak silap kamu dia pakai 22mm. So senang kalau hampa nak pakai lah. Nak cari aftermarket punya ke, hampa nak tukar mana yang sesuai ke, kod-kod hampa ada jam lain. So hampa boleh pakai jugalah. Tak masalah. Okay, standard dia. Itu saja. So untuk ulasan lebih lanjut nanti Mamu akan cover lah. So ini sedikit sebanyak unboxing Coros Apex. So hingga kita bertemu lagi. Mamu signing out.